Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 77 hingga ayat 79 dari surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alaihimul qital خشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا Ayat 77. Tidakkah engkau lihat orang-orang yang pernah dikatakan kepada mereka, tahanlah tangan kamu dan dirikanlah sembahyang dan berikanlah zakat. Akan tetapi tatkala diperintahkan kepada mereka berperang, tiba-tiba segolongan dari mereka takut kepada manusia sebagaimana takut kepada Allah, atau lebih takut lagi, dan mereka berkata, ya Tuhan kami, mengapa diperintahkan kepada kami berperang? Mengapa tidak engkau biarkan kami sehingga ajal kami yang hampir? Katakanlah, benda dunia hanya sedikit dan akhirat adalah lebih baik bagi barang siapa yang takwa, dan tidaklah kamu akan dianiaya sedikit pun. Aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَٰذِهِ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَٰذِهِ مِنْ عِندِكَ قُلْ كُلٌّ مِّنْ عِندِ اللَّهِ فَمَا لِهَٰؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. Ayat 78. Di mana saja kamu berada, namun kematian akan mendapatkan kamu. Walaupun kamu berada di dalam puri yang teguh,
Dan jika mereka dikenai oleh suatu kebaikan, mereka berkata, ini adalah dari sisi Allah. Tetapi jika menimpa kepada mereka suatu kesusahan, mereka berkata, ini adalah dari sisi engkau. Katakanlah, tiap-tiapnya adalah dari sisi Allah. Mengapalah kaum itu hampir-hampir tidak juga mengerti perkataan. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. Ayat 79. Apa saja pun kebaikan yang mengenai engkau, maka itu adalah dari Allah. Dan apa saja kesusahan yang menimpa engkau, maka itulah dari dirimu sendiri. Dan telah kami utus kepada manusia seorang rasul, dan cukuplah dengan Allah sebagai penyaksi. Di zaman jahiliah, di mana di masa mereka itu masih musyrik, banyak juga mereka berperang, tetapi berperang sesama sendiri. Yang paling terkenal ialah peperangan antara dua suku seketurunan di Madinah, iaitu Aus dan Khazraj. Dan lantaran peperangan sesama sendiri itulah, maka mereka jadi lemah, sehingga orang-orang Yahudi sebagai pendatang di negeri Madinah yang dulu bernama Yathrib itu dapat lebih tinggi kedudukan dari mereka, sehingga segala kunci-kunci ekonomi Yahudi yang memegang. Barulah setelah Islam datang, mereka menjadi Ansarul Islam, iaitu Ansarun Nabi. Berhenti peperangan mereka itu dan timbul persaudaraan yang mesra. Sejak mereka menjadi Islam, dengan tegas Rasulullah menutup mati segala peperangan sesama sendiri itu. Disuruh beribadat, sembahyang dan berzakat. Dan kemudian mereka diajak berperang untuk maksud yang lebih suci, iaitu menegakkan agama Allah, menjual diri kepada Tuhan dan dibeli Tuhan dengan syurga. Tetapi ada di antara mereka, sebagai yang berkali-kali dibayangkan tadi, enggan menghadapi perang jihad fisabilillah itu kerana jiwa mereka terbelakang. Inilah yang dimaksud dengan ayat ini. Tidakkah kau lihat orang-orang yang pernah dikatakan pada mereka, tahanlah tangan kamu, pangkal ayat 77. Artinya, hentikanlah tangan kamu dari bercakar-cakaran sesama sendiri, dan dirikanlah sembahyang dan berikanlah zakat. Berhentilah buat selama-lamanya permusuhan di antara kamu sama kamu, dan dirikanlah sembahyang menyembah Tuhan. Tegakkanlah jemaah di dalam menghadap Tuhan, dan bayarkanlah zakat kepada fakir miskin dan sekalian yang berhak menerima. Akan tetapi tatkala diperintahkan kepada mereka berperang, iaitu perang mempertahankan agama, bukan lagi perang musnah-memusnahkan di antara kabilah dengan kabilah sebagai di zaman jahiliah itu, tiba-tiba segolongan dari mereka takut pada manusia sebagaimana takut pada Allah, atau lebih takut lagi, dengan tidak disadari kerana sudah merasa enak kehidupan yang biasa, mengganggu berniaga dan bertani dan berternak, maka timbullah takut kepada manusia sudah lebih besar daripada takut pada Allah. Malahan
kadang-kadang lebih itu. Itulah alamat iman yang sudah lemah terbelakang. Dan mereka berkata, "Ya Tuhan kami, mengapa diperintahkan kepada kami berperang? Mengapa tidak Engkau biarkan kami sehingga ajal kami yang hampir? Mengapa tidak dibiarkan kami aman-aman saja? Di masa sembahyang kami pergi berjemaah bersama-sama ke masjid. Sehabis sembahyang kami bekerja, membanting tulang, membangun hidup. Kami berniaga, bertani atau berternak dan sebagainya. Habis tahun kami bayar zakat kepada yang berhak. Aman tenteram, tidak ada perang sampai kami meninggal dunia." Cita-cita yang begitu memang baik kalau keadaan sudah aman, tetapi kalau musuh masih mengancam, kalau Quraisy belum diam, kalau Mekah sebagai pusat ibadat masih diambil menjadi sandaran berhala, kalau kabilah-kabilah Arab yang lain masih menunggu saat buat menyerbu Madinah, kalau Yahudi masih mencari hubungan dengan Quraisy, kalau kerajaan Romawi di Syam masih melihat pertumbuhan Islam di tengah tanah Arab itu suatu bahaya kehancuran imperialisme mereka, kalau bangsa Persia masih memandang hina bangsa yang baru bangkit itu, kalau semuanya itu masih ada, bilakah akan tercapai aman makmur, duduk tafakkur di masjid atau bertani, berladang untuk mengeluarkan zakat? Sebab itu maka bersabdalah Tuhan kepada Rasulnya, "Katakanlah, benda dunia hanya sedikit dan akhirat adalah lebih baik bagi barang siapa yang takwa, dan tidaklah kamu akan dianiaya sedikit pun." Ujung ayat 77. Memang kamu disuruh menghentikan berperang yang tak ada tujuan, dan tegakkanlah sembahyang, keluarkanlah zakat. Untuk berzakat memang perlu kamu kaya, mendapat banyak harta benda dunia, tapi harta dunia itu hanyalah sedikit, tidak ada artinya sama sekali kalau kamu dikuasai kembali oleh musuh. Kamu hancur kembali, harta itu pun punah jadi rampasan musuh, dan kamu kembali jadi jahiliah. Tetapi kalau kamu bersedia mengikuti perintah Allah, berperang dengan musuh, meskipun kamu matimu syahid, dan kalau kamu menang, dunia akan kamu dapat kembali, dan harta kekayaanmu akan berlimpah ruah. Kamu akan menzakatkannya. Jika kamu mati, kemuliaan syurga juga akan kamu dapat, dan sedikit pun kamu tidak akan dianiai. Segala jasamu ada dalam catatan Tuhan. Sebab itu janganlah kamu takut mati, sehingga kamu menjadi takut kepada manusia sebagaimana menakuti Tuhan, bahkan kadang-kadang lebih. Di mana saja kamu berada, namun kematian akan mendapatkan kamu, walaupun kamu berada dalam puri yang teguh. Pangkal ayat 78. Inilah peringatan kepada orang-orang lemah iman dan telah merasa diri senang, aman, tak usah berperang lagi. Dalam hati sanubari mereka telah terasa takut mati, padahal mati pasti datang, walaupun bersembunyi di sebuah puri atau benteng yang kuat, tempat sembunyi dan bertahan orang-orang yang hendak mengelakkan mati. Padahal di mana pun lari, kalau tiba waktu mati, mesti mati juga. Alangkah hinanya mati kerana lari dan kerana sembunyi. Kalau hendak mati juga, alangkah baiknya mati dalam kemuliaan. Berapa banyak orang yang merendahkan diri, mengejar maut dengan gagah berani, tidak mati sebab belum ajal. Berapa banyak pula orang yang ngeri melihat peluru, lari-lari mereka, peluru pun mengejar dia. Pengalaman tentera-tentera atau prajurit di medan perang sangat banyak dalam hal ini. Tentang tafsiran ayat 77 dan separuh daripada ayat 78 ini, ada satu riwayat yang dirawikan oleh Ibnu Abbas, katanya bahawa yang mengeluh dengan berperang, yang berniat hendak membangun itu
terbawa-bawa nama dua orang sahabat yang besar-besar, pahlawan-pahlawan Islam, iaitu Abdul Rahman bin Auf dan Sa'ad bin Abu Waqqas, kerana memang keduanya itu termasuk sahabat-sahabat yang telah kaya raya kerana pintar berniaga. Kata riwayat itu, mereka berniat setelah berpindah ke Madinah nak membangunkan ekonominya. Tetapi penafsir Al-Azhar ini dalam hal ini sefaham atau menuruti faham Syed Rashid Rida dalam tafsirannya bahawa riwayat itu betapapun sanadnya tidak dapat diterima. Abdul Rahman bin Auf dan Sa'ad adalah anggota staf Rasulullah SAW, termasuk dalam golongan yang 10. Sa'ad yang kemudian menjadi penakluk Qadasiyah dan penghancur kerajaan Persia bukanlah orangnya yang akan takut mati. Sebab itu tafsiran di atas kita ikuti menurut tafsir Syed Rashid Rida, iaitu lanjutan teguran kepada jiwa-jiwa yang terbelakang tadi. Bagi orang yang beriman, sangatlah besar kesan ayat ini. Lantaran ayat ini, seorang beriman tidak merasa takut menghadapi maut, ke mana mereka akan berlari. Padahal ke mana pun lari, di sana maut menunggu. Meskipun bersembunyi di bawah sebuah peti rahsia, di sana pun kita akan mati kerana udara tidak masuk. Kita lari ke dalam laut, di sana pun kita akan mati kerana tidak dapat bernafas. Ada orang yang takut naik kapal terbang sebab ada orang yang mati kerana kapal terbang terbakar. Padahal orang tidak dapat mengelak dari tidur di atas kasur, sedang orang yang mati di atas kasur lebih banyak daripada yang mati di tempat lain. Sekarang ayat ini menjelaskan bahawa kita tidak akan bisa mengelak dari maut, walaupun bersembunyi di atas pari, ke atas puri yang tinggi, laksana puri daripada raja-raja di Eropah di zaman tengah yang membangunkan purinya di puncak bukit-bukit yang curam dan diberi parit besar di sekeliling untuk menjaga musuh jangan sampai masuk. Namun mereka tidak dapat menghambat datangnya Malikul Maut. Mendirikan benteng untuk penangkis Malikul Maut adalah percuma. Adalah satu alamat yang tidak pernah berubah di langit, iaitu Allah, dan adalah satu alamat pula yang tidak bisa berubah di bumi, iaitu kubur. Demikian dikatakan oleh pujangga Mesir terkenal Syed Mustafa Sadiq Al-Rafi. Ibnu Jar dalam tafsirnya disertai oleh Ibnu Abu Hatim menceritakan satu kisah yang mereka terima dari Mujahid. Ada seorang perempuan di zaman dahulu, seorang tukang tenung mengabarkan kepadanya bahawa dia akan mati dibunuh oleh seekor lawa-lawa, iaitu ankabut. Mendengar kata tukang tenung itu, maka suami perempuan itu membuatkannya sebuah puri yang kokoh di puncak bukit yang teramat tinggi untuk memelihara isterinya yang tercinta itu dari gigitan lawa-lawa. Pada suatu hari, duduklah mereka, suami isteri dan kawan-kawan yang lain dalam puri yang kokoh itu. Tiba-tiba kelihatan seekor lawa-lawa sedang membuat serangnya di loteng puri. Maka berkata suaminya, "Cuba lihat, itu dia lawa-lawa itu." Melihat itu, berkatalah perempuan tersebut, "Inikah dia yang kita takuti itu, sehingga kekanda buatkan saya tempat setinggi ini untuk memelihara diri daripadanya. Demi Allah, aku mesti membunuhnya." Lalu lawa-lawa itu pun dikaitnya sampai dapat diturun ke bawah. Lalu dengan murkanya perempuan itu menginjak lawa-lawa itu dengan jari induk kakinya sehingga mati. Tapi bisa lawa-lawa itu telah menjalar masuk ke dalam kukunya, mengalir terus ke seluruh tubuhnya. Maka gembung dan hitamlah kakinya, tidak dapat diobati, lalu matilah dia. Kemudian sambungan ayat, "Dan jika mereka dikenai oleh suatu kebaikan, mereka berkata ini adalah dari sisi Allah. Tetapi jika menimpa kepada mereka suatu kesusahan, mereka berkata ini adalah dari sisi engkau."
Beginilah ucapan kaum munafik di Madinah, disertai pula oleh orang Yahudi di Madinah seketika mula-mula Rasulullah SAW dan kaum Muhajirin itu datang. Terjadi peperangan-peperangan, maka banyaklah mujahidin mendapat harta rampasan. Lalu ramailah pasaran di Madinah, ekonomi berjalan lancar, mereka pun bergembira dan berkata bahawa ini adalah nikmat dari Allah. Tetapi di peperangan Uhud dapat kekalahan dan pernah kota Madinah diserang oleh kabilah-kabilah Arab dan mereka rusaklah tanaman mereka, tanam-tanaman mereka. Dan banyak pula orang Muhajirin yang telah turut masuk pasaran, turut berniaga dan beruntung. Maka orang Yahudi dan kaum munafik mengomel mengatakan mereka merasa terdesak. Mereka merasa bahawa kehidupan mereka yang dulunya tenteram sejak datang Muhammad ini mulai kacau. Sebab itu mereka berkata bahawa semuanya ini adalah gara-gara pindahnya Muhammad ke Madinah. Katakanlah, tiap-tiapnya itu adalah dari sisi Allah. Dan di dalam membangunkan masyarakat yang baru atas dasar cita-cita murni, mestilah bertemu laba dan rugi, senang dan susah. Sekali kalah, banyak menang. Nikmat ada, cubaan pun ada. Dan sama sekali adalah dari Tuhan. Mengapalah kaum itu hampir-hampir tidak juga mengerti perkataan. Ujung ayat 78. Apa sebab hati sekelam itu sehingga hanya mau menerima enaknya saja? Sedang kalau kesukaran datang ditimpakan kepada Rasul sebagai pemimpin. Kemudian datanglah lanjutan ayat. Apa saja pun kebaikan yang mengenai engkau, maka itu adalah dari Allah. Dan apapun saja kesuatan yang menimpa engkau, maka itulah dari dirimu sendiri. Pangkal ayat 79. Di sisi Tuhan menyebut engkau, yakni tertuju kepada Rasul. Tetapi perkataan engkau di sini ditujukan bukanlah kepada Rasul saja, melainkan kepada diri tiap-tiap orang yang mukallaf. Rasul hanya jadi perantaraan buat menyampaikan, iaitu bahawasanya nikmat dari rahmat Allah cukuplah diberikan kepada manusia dalam alam ini. Tidak ada yang kurang. Sehingga pada asalnya semuanya adalah baik. Tidak ada Tuhan Allah memberikan yang buruk. Bukankah telah banyak ayat-ayat menerangkan bahawa segala sesuatunya dalam alam ini disediakan buat manusia. Apatah lagi manusia itu pun diberi akal dan disuruh berusaha. Maka jika manusia gagal atau dalam menuju yang baik tiba-tiba buruk yang menimpa, maka itu adalah dari diri manusia sendiri. Baik kerana kesia-siaan atau kerana masih belum tahu dan belum berpengalaman. Yang terlebih-lebih wajib dijaga oleh manusia ialah supaya dia mensyukuri nikmat Allah. Kesalahan yang paling besar ialah kalau kita tidak mensyukuri nikmat. Jiwamu sendiri terbelakang walaupun telah berlimpah nikmat Allah kepada kamu. Namun oleh kerana kamu tidak mengenal apa yang dikatakan syukur nikmat, kamu akan tetap mengeluh. Sebab itu janganlah menimpakan salah pada orang lain, tetapi selidiklah penyakit yang ada dalam jiwamu sendiri. Dan telah kami utus kepada manusia seorang rasul. Maka rasul itu telah mengajarkan kepada kamu jalan yang baik, cita-cita yang mulia, mengeluarkan kamu daripada gelap gelita pada terang benderang. Selamatlah kamu kalau ajarannya kamu ikut, dan sesara kamu ialah kerana kamu tidak bulat mentaati dia, bahkan masih ragu-ragu, penakut dan pengeluh. Dan cukuplah dengan Allah sebagai penyaksi. Ujung ayat 79. Artinya cukuplah Allah yang menjadi saksi, wahai utusanku, bahawasanya engkau telah melaksanakan perintah yang diberikan kepadamu dengan baik. Dakwah telah engkau sampaikan, tabligh telah engkau lakukan. Allah menjadi saksi bahawa amanat itu telah engkau tunaikan dengan baik, iaitu memimpin manusia menuju jalan yang benar.
dan sekali-kali tidak pernah engkau berlaku sewenang-wenang, memaksa-maksa. Malahan penderitaan engkau lebih banyak dan engkau teguh hati, pantang mundur, sehingga senanglah Allah menyaksikan segala gerak gerimu. Dan tuduhan si lemah iman bahawa jika mereka ditimpa susah adalah dari sebab kesalahan engkau tidak lain hanyalah kerana kebodohan dan kedangkalan fikiran mereka juga adanya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.